Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dalam semua keadaan. Dalam semua keadaan. Walaupun pagi ini agak lewat sedikit atas sebab-sebab yang tak dapat dielakkan, namun kita masih lagi berpeluang untuk mempelajari selok-belok agama, iaitu dua nama Allah yang tergolong sangat penting, dua nama Allah yang tergolong ke dalam namanya yang sangat penting, iaitu Al-Ahad dan Al-Wahid. Ustaz katakan dua nama ini paling penting sebab perkara yang paling penting dalam agama adalah mentauhidkan Allah. Perkara yang paling penting dalam Islam adalah mengesahkan Allah. Tauhid diambil dari perkataan ahad atau wahid. Wahada yuwahidu tauhidan. Mentauhidkan Allah ini diambil dari nama Allah, kalau tidak ahad atau wahid. Dua nama Allah ini kita akan pelajari serentak pada pagi ini. Okey, kita terus. Lihat kitab Al-Asma'ul Husna pada muka surat 245. 245. Kemudian kita sambung lagi 249, diakhiri dengan muka surat 254. Kita bahas dulu tentang Al-Ahad, kemudian menyusul Al-Wahid. Apa beza di antara dua nama ini? InsyaAllah pada pagi ini kita akan faham. Pertama sekali, kita bahas tentang nama Allah Al-Ahad. Semua kita hafal
surah yang menyebut tentang nama Allah ini yang dipanggil dengan suratul Ikhlas. Ada perkataan Ahad di situ. Ahad juga nama hari yang pertama dalam seminggu. Ahad, Isnin, Sulasa, Al-Arbi'a, Rabu, Al-Khamis, Al-Jumu'ah, As-Sabt. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah, Dialah Allah yang Maha Esa, Tunggal. Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Yang kita selalu artikan, Dialah Allah tempat kita meminta. Makna asalnya, Dialah sumber segala nikmat. Dia tidak beranak dan tidak pula diperanakkan. Dan tidak ada seorang pun yang setara. Tidak ada seorang pun yang serupa dengan dia. Al-Ikhlas, ayat 1 hingga 4. Kita bahas sedikit mengapa surat Al-Ikhlas turun. Supaya kita tahu. Di dalam ilmu tafsir disebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh orang kafir di zamannya. Apa kata orang kafir? Ya Muhammad, unsub lana rabbak. Tolong engkau maklumkan pada kami salasilah keturunan Tuhanmu. Ya Muhammad, unsub lana rabbak. Beritahu kepada kami salasilah keturunan Tuhanmu, susur galurnya. Siapa ibu bapaknya, atuk neneknya, dan siapakah anak-anaknya. Itu maksudnya. Langsung Allah SWT utus malaikat Jibril kepada baginda membawa surah ini. Qul huwallahu ahad. Allah tak benarkan Nabi jawab. Tapi Allah suruh malaikat Jibril beritahu kepada Nabi jawabannya. Katakan kepada yang tanya bahwa Allah itu ahad. Allah gunakan ahad di sini. Ini sejarahnya sebab mengapa turun surat Al-Ikhlas. Seolah-olah memberi makna, jangan kamu tanya salasilah keturunannya. Dia itu ahad. Allah tidak sebut qul huwallahu wahid, tapi ahad. Nanti kita akan sebut rahasianya mengapa ahad ketika membahas tentang makna. Okey, kita teruskan. Dikuatkan lagi dengan hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi. Ingat ya, hadis terbagi dua, ada hadis qudsi dan ada hadis nabawi. Hadis qudsi maknanya
hadis itu langsung datang daripada Allah yang diucap oleh Nabi. Dia berbeza dengan Al-Quran. Al-Quran langsung daripada Allah. Seperti surat Al-Ikhlas. Cuma hadis Qudsi tidak boleh dibaca sebagai ayat lazim dalam salat, walaupun dia datang daripada Allah. Disebut hadis karena itu diucap oleh Nabi. Disebut dengan Al-Qudsi karena ia datang dari Allah. Nabi yang sebut. Oleh sebab itu hadis Qudsi selalu berbunyi, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah telah berfirman. Yes, itu hadis Qudsi. Berbeza dengan hadis Nabawi. Sebagai contoh, telah berkata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, aku mendengar Rasulullah bersabda, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Yes, itu namanya hadis Nabawi. Okey. Apa yang Allah firmankan dalam hadis Qudsi dalam hal ini? Qala Allahu kadzdzabani ibnu Adam wa lam yakun lahu dzalik. Wa syatamani wa lam yakun lahu dzalik. Fa amma takdzibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani. Walaysa awwalul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi wa amma syatmuhu iyaya fa qawluhu ittakhadallahu walada wa ana al-ahadu samad lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kuf'an ahad. Rawahul Bukhari an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhum ajma'in. Terjemahan hadis Qudsi. Ustaz baca dulu terjemahan harfiahnya. Manusia telah mendustai aku, kata Allah. Padahal itu tidak layak baginya. Manusia telah mendustakan aku, kata Allah. Padahal pendustaan itu tidak layak bagiku. Baginya di sini maknanya bagiku. Dia telah mencaci aku. Tadi mendustakan, sekarang mencaci aku. Padahal itu tidak layak baginya. Cacian tersebut tidak layak bagi Allah. Adapun pendustaannya kepadaku adalah perkataannya, dia yakni Allah tidak akan mungkin membangkitkanku sebagaimana dia telah menciptakanku. Padahal penciptaannya kali pertama tidaklah lebih mudah bagiku daripada membangkitkannya kembali. Adapun caciannya kepadaku adalah perkataannya, Allah mempunyai anak, padahal aku Maha Esa, kepadaku bergantung segala urusan. Aku tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada seorang pun yang setara dengan aku. Hadis riwayat Imam Bukhari. Makna ringkasnya seperti ini. Ada dua manusia yang bercakap tentang aku, kata Allah. Padahal itu tidak wajar mereka ucapkan. Pertama, mereka telah berbohong terhadap aku. Mereka mengatakan bahwa aku tak mampu menghidupkan mereka balik pada hari kiamat.
Padahal kata Allah, menghidupkan balik itu lebih mudah daripada mencipta buat pertama kali. Itu maksudnya. Kalau manusia dicipta buat pertama kali hanya dari tanah, Allah mampu. Yang bernama Adam. Allah mencipta Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Mampu. Tidak melalui rahim. Allah mencipta Isa melalui Maryam. Tanpa bapa, tanpa suami. Itu saja Allah mampu. Nah sekarang mereka pula mendakwa kononnya, aku tidak mampu menghidupkan mereka balik. Padahal menghidupkan balik itu adalah lebih mudah bagiku. Tidak susah. Berbanding penciptaan pertama. Yes, itu maksudnya. Mereka juga telah mencela aku. Kalau tadi berbohong padaku, yang kedua mereka telah mencela aku, mencaci aku. Kononnya aku mempunyai anak. Padahal aku tidak layak bersikap atau bersifat demikian. Mereka mendakwa aku punya anak, itu bermakna mereka telah mencaci aku. Yes, ringkasnya macam itu. Untuk senang kita memahaminya. Yang penting ada perkataan bahwa Allah itu Esa. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Okey, sekarang kita berpindah kepada makna nama Allah Al-Ahad. Nah, ini agak sedikit rumit. Namun demikian, kita akan faham insya-Allah. Apalagi bila kita bandingkan atau compare dengan Al-Wahid. Al-Ahadu ialah Al-Wahidul Witr atau Al-Wahidul Watru. Esa dengan maksud tunggal. Esa dengan maksud tunggal. Dia Allah itu tunggal dalam semua jenis kesempurnaan. Apa saja kesempurnaan Allah hanya miliknya seorang diri. Tidak ada sifat itu pada selain dia. Yes, itu makna ahad. Dan tiada satu pun yang menyekutukannya atau menyekutukan kesempurnaannya. Sempurna macam manapun makhluk. Tak sama dengan kesempurnaan Allah. Yes, itu makna ahad. Setiap manusia wajib mentauhidkannya. Apakah dalam akidah, ucapan dan perbuatan, mereka wajib mengakui kesempurnaannya secara mutlak dan mengesakannya dalam semua jenis ibadat. Cuba fikir, adakah selain Allah yang punya sifat macam itu? Itu yang kita maksud dengan tauhid. Tauhid pula terbagi kepada 3. Kalau kita mentauhidkan, mengahadkan Allah dari sudut ibadat, namanya tauhid uluhiyah. Kalau kita mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, itu namanya tauhid rububiyah. Kalau kita mengesahkan Allah dari sudut nama dan sifatnya, namanya tauhid asma wa sifat. Yes, di situ maksudnya. Menurut bahasa Al-Ahadu adalah nama yang menafikan adanya bilangan. Menafikan bilangan bersamanya. Contoh, ma'atani minhum ahadun. Tidak ada seorang pun dari mereka yang mendatangiku. Seorang pun tidak. Jangankan 2, 3, 4, seorang pun tak ada yang mendatangi aku. Yes. Dalam bahasa Arabnya,
Ma atani minhum ahadun, bukan wahidun. Mudah-mudahan kita boleh fahamlah. Maksudnya tidak ada seorang pun yang mendatangiku dan tidak pula dua orang. Yes. Itu faedah penggunaan ahadun. Al-ahadiyah tidak boleh dinisbahkan atau dibangsakan dalam bentuk isbat atau ayat positif kepada selain Allah. Kepada selain Allah tidak boleh digunakan untuk mereka bila ayat itu ayat isbat atau ayat positif. Perkataan ahadun boleh dikaitkan dengan makhluk hanya dalam bentuk nafi atau ayat negatif seperti contoh di atas. Ma ja'ani minhum ahadun. Hanya dalam bentuk nabi. Tidak ada seorang pun yang mendatangi aku. Kalau untuk selain Allah, penggunaan hanya boleh dalam bentuk negatif. Tidak ada seorang pun yang datang padaku. Tapi dalam bentuk isbat tidak boleh. Dalam bentuk isbat atau positif hanya boleh untuk Allah sahaja. Sebagaimana ayat tadi, qul, katakan hai Muhammad, huwallahu ahad. Allah itu ahad. Yes, itu dalam bentuk positif. Jadi ahadun dalam bentuk nafi adalah lebih umum daripada wahidun. Nama Allah ahadun tidak boleh mensifati sesuatu dalam bentuk isbat atau ayat positif kecuali hanya untuk Allah sahaja. Yes. Oleh itu tidak boleh dikatakan rajulun ahadun. Seorang lelaki, tak boleh. Rajulun ahadun. Yang boleh hanya rajulun wahidun. Itu boleh. Saubun ahadun, tak boleh. Sehelai baju. Tapi boleh rajulun saubun wahidun, sehelai baju atau sehelai pakaian. Tapi hendaklah dikatakan rajulun wahidun atau saubun wahidun. Sifat al-ahadiyah, yakni sifat tunggal hanya khas milik Allah sahaja, tidak boleh dimiliki oleh seorang pun atau sesuatu. Hanya Allah saja yang boleh menggunakan. Contohnya, qul huwallahu ahad. Yes. Ustaz harap kita boleh faham. Bila tidak faham, rujuk balik. Kita ada buku. Sesungguhnya Allah SWT mengatakan tentang dirinya ahadun. Allah yang menyatakan tentang dirinya ahadun. Dan tidak menyebut wahidun. Allah tidak menyebut qul huwallahu wahid. Tak. Karena wahid boleh dimasukkan dalam hitungan atau hisab dan juga boleh digabungkan dengan bilangan yang lain. Sebabnya bila ada bilangan yang lain, kita akan gunakan wahid. Sebab istilah wahid ada isnain, dua. Ada salasah, tiga. Tapi ahadun tidak ada duanya. Yes. Satu. Ada dua, ada tiga, ada empat. Tapi beza dengan ahadun, yang lebih tepat kita panggil dengan tunggal. Esa, yes. Adapun al-ahad pula, ia tidak terpisah-pisah atau tidak terbagi-bagi di dalam zatnya dan tidak pula di dalam makna segala sifatnya. Adapun al-wahid boleh diikuti dengan bilangan yang lain, as-sani, yang kedua.
As-salis yang ketiga, Ar-rabi yang keempat, dan seterusnya. Tetapi Al-Ahad pula tidak boleh diiringi dengan perkataan As-sani yang kedua. Tak boleh. Ustaz selalu buat contoh begini. Ini pen ini ahad atau wahid? Wahid. Dengan bahasa mudah. Wahid sesuatu yang boleh menerima penambahan dan pengurangan. Pen ini adalah wahid. Wahid. Bila kita buka bahagian atasnya, kita tarik. Tak di bawah. Dia tetap wahid. Kita tarik. Sehingga tinggal hanya yang hitam ini. Tarik dua isinya. Dia tetap wahid. Kita tambah. Dia tetap wahid. Selagi dia bersatu. Contoh lain. Botol ini, bila dibuka, tutupnya wahid. Dibuka lagi, wahid. Dituang isinya, dibuang sehingga kosong, tetap wahid. Dimasuk balik, selagi dia bersatu namanya wahid. Sedangkan ahad satu yang tidak boleh menerima penambahan dan pengurangan. Dan benda itu, zat itu untuk Allah sahaja. Sebab Allah tidak ada atau tidak didiri daripada part demi part, bahagian demi bahagian. Bukan. Itu sebabnya Allah dipanggil tunggal. Itu sebabnya Allah dipanggil Esa. Dengan makna wahid yang tidak boleh menerima penambahan dan pengurangan. Itu sebabnya dia tidak ada bapa, tidak ada ibu, tidak ada datuk, tidak ada nenek. Dia tidak ada anak, tidak ada cucu, tidak ada cicit. Dia tunggal. Ini makna ahad. Yes. Ini wahid. Dia ambil tutupnya, dibuang airnya, diminum airnya. Bismillah. Hatta hingga kering. Ditambah balik tutupnya. Diletak di atas piring. Diletak di atasnya. Selagi dia bersatu namanya wahid. Nah, sekarang mudah-mudahan semakin faham kita bezanya
wahid dengan ahad. Ahad satu yang tak menerima penambahan dan pengurangan. Okey. Nah sekarang kita berpindah kepada al-wahid pula. Al-wahid juga terdapat di dalam Al-Quranul Karim. Antara lain firman Allah dalam surat Ar-Ra'd ayat yang ke-16. Qulillahu khaliqu kulli syai' wa huwal wahidul qahhar. Ada perkataan al-wahid. Katakanlah, Allah Maha Pencipta segala sesuatu. Dialah Tuhan yang Maha Esa, lagi Maha Perkasa. Nah, sekarang kita kaji pula dia punya maknanya, wahid. Tadi kita dah sebut, kita dah singgung tadi makna wahid, perbezaannya dengan ahad. Wahid dalam bahasa Arab mengandungi dua makna. Yang pertama, satu nama untuk memulai bilangan, wahid, isnain, salasa, arba'a, atau wahid, as-sani, as-salis, ar-rabi'. Itu makna pertama. Satu bilangan untuk memulai sesuatu bilangan. Sebagaimana penjual durian. Kita beli umpamanya tolong bagi saya 5 biji durian musangking. Baik. Lalu penjual pun hitung. Letakkan di dalam timbangan. Wahid. Ithnin. Salasa. Arba'a. Khamsa. Memulai bilangan itu adalah dengan wahid, bukan ahad. Itu makna yang pertama. Wahid, itsnain, boleh juga ia dijadikan sifat. Rajulun wahid, seorang lelaki. Saubun wahid, sehelai baju. Boleh juga. Itu sebagai sifat. Tapi masih lagi tergolong ke dalam makna yang pertama. Yang kedua, wahid. Untuk makna yang kedua, satu nama yang membawa makna tiada tandingan atau tiada persamaannya. Nah, ini dia. Bukan bermakna Allah itu ada duanya, bukan. Itu sebabnya kita perlu memahami bukan hanya dari sudut bahasa, tapi juga dari sudut istilah syara', istilah agama. Bahawa makna keduanya iaitu nama yang membawa makna tiada tandingan atau tiada persamaannya. Contohnya, fulanun wahidul alim, wahidul alam. Fulanun wahidul alam. Si fulan itu dialah satu-satunya di alam ini. Bila kita hendak menunjukkan kekayaan seseorang yang tidak ada taranya di dunia ini, Bill Gates umpamanya, dialah satu-satunya manusia di alam ini yang paling kaya. Kaya menurut definisi manusia lah banyak harta.
fulanun Bill Gates, si anu itu Bill Gates, wahidul alam, satu-satunya orang di alam ini, fil ghina, dalam kekayaan. Fulanun wahidul alam fil ilmi, si fulan itu satu-satunya orang yang paling alim di dunia ini. Sebagai contoh, boleh juga digunakan wahid untuk menyatakan tiada tandingannya, tiada taranya. Nah, untuk Allah Subhanahu wa taala kita boleh gunakan dengan makna yang kedua ini. Dialah satu-satunya Allah yang sebut sifat-sifat kesempurnaan. Dialah satu-satunya yang berhak dan layak disembah. Maknanya selain dia tak wajib, tak boleh disembah. Maksudnya tiada tandingan atau taranya atau bandingannya di dalam alam ini seperti dia. Yes. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini dialah ahad dan dia pula lah wahid dengan makna yang kedua tadi. Dia ahad, dia juga wahid dengan makna yang kedua bagi wahid tadi. Yes, mudah-mudahan boleh faham. Nah, sekarang kita nak bahas pula bila digabungkan dua nama Allah, ahad dan wahid, untuk Allah, dia ada 7 makna. Dengan lebih detail, Ustaz bacakan dengan cepat, mudah-mudahan kita faham. Tolong fokus, tolong konsentrasi. Ingat ya, mengenal Allah adalah perkara yang paling mustahak dalam Islam. Itu sebabnya ada istilah awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. At-tafaqquh fid din. At-tafaqquh fid din. Majlis tafaqquh fid din. Majlis mendalami selok-belok agama. Dari keseluruhan selok-belok agama, yang terletak pada ranking yang paling atas adalah akidah. Yes. Akidah pula yang terletak pada ranking yang paling atas adalah mentauhidkan Allah. Seseorang tak akan mungkin dapat mentauhidkan Allah dengan maksud yang sempurna kalau dia tidak mengenal Allah. Nah, akidah paling tinggi. Akidah yang paling tinggi pula, kan akidah ada 6 cabang. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada kitab dan seterusnya. Bila 6 ini kita banding-bandingkan, maka yang paling tinggi adalah mengesahkan Allah. Beriman pada Allah. Dan beriman pada Allah yang paling utama adalah mentauhidkan Allah. Atas sebab itulah, maka zikir La ilaha illallah merupakan zikir yang paling tinggi, mengatasi semua zikir-zikir yang lain. Afdalu zikri La ilaha illallah. Yes, di situ datangnya. Mustahil seseorang dapat mentauhidkan Allah kalau dia sendiri tak kenal siapa Allah. Cara mengenal Allah ialah dengan mempelajari nama-namanya satu demi satu. Dan dari semua nama itu, nama Allah Al-Ahad dan Al-Wahid ini termasuk nama-namanya yang paling tinggi nilainya. Sebab dia ada kaitannya dengan Tauhid. Okey. Nah sekarang, Allah SWT dari satu sisi, dia dipanggil Ahad. Dari sisi yang lain, dia juga boleh dipanggil Wahid. Tapi dengan makna yang kedua tadi. Satu-satunya yang tidak ada tandingannya,
tidak ada bandingannya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Jika dua nama Allah ini kita gabungkan, Ahad dan Wahid, maka ia membawa makna seperti berikut. Pertama sekali, dialah Allah yang terhimpun di dalam dirinya segala jenis kesempurnaan, yang tidak ada sesuatu atau seseorang pun yang dapat menandingi kesempurnaannya. Nah, isyarat itu pun kita dah faham dah. Nah, dalam hal ini maksudnya ada 4. Sudahlah yang pertama, maksudnya pula di dalamnya ada 4. Dia tunggal dalam zatnya. Yang kedua, dia tunggal dalam sifat-sifatnya. Yang ketiga, dia tunggal dalam nama-namanya. Yang ketiga, keempat, dia tunggal dalam perbuatan-perbuatannya. Itu sebabnya ada istilah tauhid rububiyah, ada tauhid uluhiyah, ada tauhid asma wa sifat. Yes, itu penjelasannya. Pokoknya dari sudut zat tidak ada taranya macam dia. Dari sudut nama tidak ada taranya, walaupun namanya barangkali sama. Syakur, Basir, Sami', Mutakallim. Ustaz pun mutakallim juga. Tapi persamaan hanya sekedar pada lafaz. Tapi makna mutakallim tak sama. Ustaz, sejak 40 minit yang lalu bercakap, dah berapa ratus kali Ustaz tarik nafas untuk menyambung dengan ayat berikutnya, untuk menyambung dengan ucapan berikutnya. Tapi Allah mutakallim juga berkata-kata. Tapi kata ulama akidah, bidunit tanafus, Allah bercakap terus-menerus tanpa bernafas. Itu bezaannya. Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas arasy. Raja atau agung juga bersemayam di atas arasy-Nya, yaitu singgasananya. Tapi beza. Walaupun Allah pada setiap sepertiga akhir malam turun ke langit dunia, dia turun. Namun ketika dia turun, dia tetap berada di atas arasy. Jangan tanya macam mana Pak Ustaz. Jangan tanya. Di situlah perbezaannya antara bersemayamnya Allah dengan bersemayamnya makhluk. Seorang raja apabila bersemayam sejak dari jam 9 pagi hingga jam 1, buat kerja-kerja. Jam 1 dia turun dari singgasananya, pergi ke bilik santapan untuk makan tengah hari. Betul tak ketika jam 1 dia makan di bilik santapan, dia tidak lagi berada di atas singgasana? Yes, itu sultan, itu agung. Allah tak macam itu. Dia turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Namun dia tetap berada di atas arasy. Jangan tanya macam mana. Ini yang Ustaz maksudkan. Sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama, tapi terbatas pada ucapan sahaja. Al-ustazu mutakallim, al-ustazu alimun. Ustaz ada ilmu, Allahu alimun. Tak ada arti ilmu yang ada di sisi Allah, sisi ustaz, dibanding dengan ilmu yang ada di sisi Allah. Allah tu tahu yang dulu, yang sekarang, dan yang akan datang. Clear. Clear. Jelas bagi Allah. Manusia pula, yang dulu dia tahu, dan yang sekarang. Dan yang akan datang ni, seminit akan datang, kita tak tahu apa yang akan
melanda kita. Malah yang dulu kita dah tahu, dah banyak lupa dah. Hendak bandingkan makna ilmu. Boleh? Allahu alimun, Allah alim. Al-ustazu alimun, boleh. Tapi setakat lafaz saja. Tapi tidak dari sudut makna. Itu maksudnya. Allah Esa dalam zatnya. Allah Esa dalam perbuatannya. Allah Esa dalam namanya. Allah Esa dalam sifatnya. Okey, kita teruskan dengan maksud yang kedua. Bila digabungkan antara nama Allah Ahad dan Wahid. Dialah Allah yang Maha Tunggal dan Maha Esa. Dari sudut permulaan dan akhiran. Nabi Adam dikatakan manusia pertama. Tapi Nabi Adam bukan yang pertama. Ada makhluk lain lagi sebelum Adam, yaitu jin. Jin, walaupun mendahului Adam, ada lagi makhluk yang lebih awal daripada jin, yaitu malaikat. Yes, itu maknanya. Tidak mutlak sifat awalnya kalau ada pada makhluk. Juga tidak mutlak akhirnya pada makhluk. Tapi awal dan akhir itu mutlak hanya pada Allah. Dari sudut itu, Allah dipanggil, kalau tidak ahad, wahid. Tiada tandingannya. Yang ketiga, dialah Allah yang Maha Tunggal dari lagi Maha Esa yang tiada penyerupaan dengannya. Juga tiada tandingannya. Tiada sekutu, tiada gantian, tiada pasangan dan tiada anak. Nah, ini kita dah faham. Kita selalu kata, si Fulan itu mirip betul seperti ayahnya. Ustaz selalu dikatakan orang, wajah Ustaz itu mirip betul dengan wajah ibunya. Ibu. Ustaz lebih kepada ibu. Abang-abang yang lain lebih banyak kepada bapa. Namun demikian, mirip, serupa macam mana pun, tidak akan mungkin exactly serupa betul. Dua orang twin, iaitu anak kembar itu, serupa betul, tapi lihatlah dengan lebih cermat. Mesti ada sedikit sebanyak perbezaan antara dua twin tersebut atau anak kembar tersebut. Mesti ada perbezaan. Yes, tapi pada Allah tiada. Esanya, tunggalnya, dengan menggunakan perkataan ahad atau wahid, tetap tidak ada yang serupa dengannya. Yang ketiga, yang keempat, dialah Allah yang Maha Tunggal dan Maha Esa dari segala bentuk kekurangan, kecacatan, keburukan, sebab dia memiliki kesempurnaan yang mutlak. Nah, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dialah Allah yang Maha Tunggal lagi Maha Esa pada rububiyahnya. Tiada sekutu baginya dalam pemerintahan dan pemilikan. Tiada pencabar dan tiada pula yang mampu mengalahkannya. Di sini disebut yang memiliki kerajaan hanya Allah. Yang memiliki pemerintahan, hak memerintah hanya Allah, tidak ada duanya. Cobalah lihat manusia. Jangankan memerintah sampai 3 penggal, dia tetap akan berakhir. Sebagaimana sebahagian pemimpin kita, walaupun berkali-kali dia angkat sebagai pemimpin, dia tetap akan berakhir.
tak usah pemimpin kita lah. Zaman silam. Raja Namrud itu, raja zalim di zaman Nabi Ibrahim, dia memerintah ini. Apa ini? 5 tahun, 1 penggal, sama saja dengan kita. 50, oh, banyaknya, lamanya dia memerintah, no. Kata Profesor Wabah Az-Zuhaili, Raja Namrud ini, Raja Namrud memerintah 500 tahun lamanya. 500 tahun lamanya dia memerintah. Itu sebabnya Profesor Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah memberi contoh. Kalau memerintah itu jangan terlalu lama. Bila terlalu lama, mesti akan sombong, mesti akan zalim. Sebagaimana zalimnya Raja Namrud sanggup melempar Rasulullah, yakni Nabi Ibrahim, ke dalam api. Cukuplah sepenggal 2 penggal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang mustahak kita kena yakin satu-satunya yang mempunyai kuasa memerintah hanya Allah. Allah akan beri pemerintahan kepada siapa yang dikehendaki. Allah akan cabut pemerintahan dari siapa yang dia kehendaki. Firman Allah, tu'til mulka man tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Dia datangkan kekuasaan kepada siapa yang dia kehendaki. Dia angkat seseorang siapa yang dia kehendaki. Dia turunkan seseorang siapa yang dia kehendaki. Kita berdoa kepada Allah. Dalam kondisi kerajaan kita saat ini, masing-masing ingin jadi pemimpin. Ustaz tidak memihak kepada mana-mana, tapi tetap memihak, ya Allah, angkatlah pemimpin kami yang akan berusaha untuk mengekalkan agamamu yang tertinggi di bumi yang kami cintai ini, supaya kami boleh beribadat kepadamu, melaksanakan ajaranmu tanpa gangguan. Tolong ya Allah, jangan engkau berikan pemerintahan kepada orang-orang yang justru akan merosak agamamu, merosak ketentraman dalam negara ini. Amin ya rabbal alamin. Yang ke-6, dialah Allah yang Maha Tunggal dan Maha Esa dalam penyembahan. Ini kita dah biasa dengar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Dia yang layak dan berhak disembah, dan miliknya segala kecintaan dan keagungan. Tiada baginya tandingan dan tiada pula lawan baginya. Yang terakhir, yang ke-7, Dialah yang Maha Tunggal dan Maha Esa. Tiada bercabang atau berpisah suatu daripadanya. Ini yang Ustaz maksudkan. Esanya Allah itu, dia tidak boleh berpisah, part by part, bahagian demi bahagian, lalu bercantum jadi satu. No. Allah tidak menerima pemisahan. Dia tidak terpisah dari sesuatu. Tiada yang setanding dengannya dari sudut penciptaan ataupun menghampirinya. Tak ada. Allah itu Ahad dengan makna Esa atau Tunggal yang tidak boleh menerima penambahan dan pengurangan. Ingat itu saja. Itu namanya Ahad. Nah, perkara yang paling mustahak untuk kita tahu,
setelah lebih kurang 1 jam, kurang 3 minit. Ustaz ingat, Ustaz terlambat tadi lebih kurang 13 minit atau 15 minit. Ustaz akan ambil ya masa kecederaan itu. Jadi kita tidak berhenti tepat jam 11, tapi mungkin karena kita mula tadi 10.15, kita juga mesti boleh berhenti pada 11.15 atau lebih 5 minit, 11.20. Masih lebih kurang lagi 10 atau 12 minit. Harap sabar. Sebab perkara yang tak kita bahas ini sangat mustahak. Faedah meyakini sifat ini. Apa faedahnya? Apa kesan positifnya pada diri kita? Kalau kita dah faham makna ahad dan wahid bagi Allah. Jangan sampai tidak ada kesan. Mesti ada kesan. Apalagi nama ini termasuk ke dalam nama-nama yang penting. Sangat penting. Semua nama Allah penting belaka, tapi ini sangat penting sebab dia ada kaitan dengan tauhid. Sedangkan mentauhidkan Allah itu perkara yang paling utama dalam agama. Orang kafir yang mendakwa Tuhan ada anak, Tuhan ada isteri, dia buat baik macam mana pun tetap neraka tempatnya. Sebab syirik menghancurkan segala amal saleh. Lihat ayat 65 Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah segala kebaikanmu. Dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Derma untuk bencana banjir, derma untuk bencana tsunami, berjuta-juta ringgit. Bila itu dilakukan oleh orang kafir, zero. Tidak ada value. Atau dia didermakan oleh orang-orang Islam, tapi terlibat dengan syirik dan khurafat, juga zero. Walaupun naik haji dah 10 kali. Itu makna ayat. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Karena dia tidak mentauhidkan Allah. Syirik itu lawannya tauhid. Walaupun dia orang Islam. Itu sebabnya jangan bosan-bosan kalau Ustaz katakan. Syirik sangat bahaya. Syirik sangat bahaya. Bahaya yang kedua, bid'ah sangat bahaya. Itu sebabnya syarat agar amal diterima, pertama mesti ikhlas lillah, semata-mata karena Allah, iaitu tauhid. Itu sebabnya surah itu dipanggil Suratul Ikhlas. Yes. Dan yang kedua, ittiba, mesti ikut cara Rasul. Syaitan berusaha agar dua ini ada pada orang Islam yang banyak beramal, supaya di akhirat nanti dia tetap akan bersama syaitan di dalam neraka. Karena ketiadaan ikhlas, ketiadaan tauhid, amalnya Allah reject. Ketiadaan ittiba, ikut cara Rasul, juga Allah reject. Bahaya kalau tidak ada. Itu sebabnya mengapa buku ini sangat mustahak. 12 panduan ibadat. Pertama-tama kita sebut. Pertama mesti ikhlas. Yang kedua mesti ittiba. Ittiba pula ada 6 caranya. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Ustaz lupa. Yang tahun-tahun dulu Ustaz selalu sebut. Pernah dengar nama Yusuf Islam? Yang nama asalnya ketika dia beragama Kristian, Cat Stephen, gitaris, pemain gitar dalam salah satu
kumpulan muzik di Britain, Cat Stevens, begitu memeluk Islam, merubah namanya menjadi Yusuf Islam. Berdakwah merata-rata dunia. Punya sekolah di merata-merata tempat. Pada satu hari, dia pernah diinterview oleh ABC. Bukan BBC. Kalau BBC itu semua kita tahu, British Broadcasting. Sekarang ABC. Bukan air batu campur. Australian Broadcasting. ABC. Staf dari ABC tanya, mengapa kamu, Cat Stevens, Yusuf Islam, berpindah dari satu agama ke agama yang lain? Cat Stevens hanya jawab. Kata Cat Stevens, aku tertarik dengan Islam. Kan konsep ketuhanan. Karena konsep ketuhanan, pemahaman orang Islam terhadap Tuhan tidak ada pada agama-agama lain. Konsep ketuhanan, siapa itu Tuhan, siapa itu Allah, yang murni hanya pada Islam. Konsep ketuhanan seperti itu tidak ada pada agama-agama lain. Aku sudah pelajari semua itu. Dari agama Hindunya, dari agama Kristiannya, dari agama Yahudinya, dari agama ini. Tak ada yang sama dengan konsep ketuhanan dalam Islam. Lalu pertanyaan berikutnya, boleh tak kamu, wahai Yusuf Islam, beritahu kepada aku, di dalam Al-Quran, surah mana, ayat mana yang menyebut perkara yang kamu sebut itu? Yusuf Islam hanya membaca surat Al-Ikhlas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mengapa surah Al-Ikhlas? Karena dalam surat Al-Ikhlas ada unsur tauhid. Itu sebabnya kata Nabi, siapa membaca surat Al-Ikhlas sekali sama dengan dia membaca sepertiga Al-Quran. Para ulama berbeza pendapat tentang masalah ini. Mengapa disebut sepertiga? Ada yang punya pandangan Islam terdiri dari 3 perkara utama. Akidah, ibadat, dan akhlak. Akidah, ibadat, hubungan baik kita dengan Allah. Akidah ni keyakinan, dalaman. Ibadat, hubungan baik dengan sesama, dengan Allah. Seperti salat, puasa, haji. Dan satu lagi muamalat. Hubungan insan dengan insan atau akhlak. Kata mereka, kalau seseorang itu baca surat Al-Ikhlas, seolah-olah bahagian akidah, sepertiga daripadanya yang pertama, persoalan akidah dah cover, dah memenuhi, dah menutupi keperluan akidah keseluruhannya. Bila kita baca satu kali surat Al-Ikhlas, itu di antara sebabnya mengapa nilai surat Al-Ikhlas seperti sepertiga Al-Quran. Ini pandangan. Ini tafsiran. Itu sebabnya Aisyah pernah ditanya, Aisyah, kata Nabi,
Mengapa kamu tidak khatamkan Quran sebelum setiap kamu akan tidur? Aisyah jawab, siapalah yang termampu mengkhatamkan Quran sebelum akan tidur? Kata Nabi, baca saja surat Al-Ikhlas 3 kali. Bukankah sekali Al-Ikhlas sepertiga? Bila 3 kali, maknanya lengkaplah 30 juzuk. Nah, itu dari sudut lain pula. Dari sudut fadilat. Wallahu a'lam. Nah, sekarang setelah kita mempelajari dua nama Allah Al-Ahad dan Al-Wahid, sampai di mana kesannya di dalam diri kita? Di antara faedah dan kesan meyakini dua nama Allah, yakni Al-Ahad dan Al-Wahid. Yang pertama, dia akan teguh memperjuangkan kebenaran. Nah, ini dia. Orang yang tauhidnya mantap, dia akan teguh, mantap memperjuangkan kebenaran di jalan Allah. Dia tidak takut kepada celaan orang-orang yang mencela. Karena dia yakin bahawa semua urusan akan dikembalikan kepada Allah. Tiada sekutu baginya. Nah, cakap saja kebenaran. Orang setuju, tak setuju, malah orang mencaci, mencela, orang tuduh kita bawa ajaran sesat, songsang. Never give up. Tidak sekali-kali kita akan serik atau berhenti dari berdakwah. Semua itu kesan daripada keyakinan yang mantap akan nama Allah Al-Ahad dan Al-Wahid. Tetapi orang yang tidak mantap imannya seperti itu, orang perli saja, lalu marah, merajuk. Orang pulaukan saja, dah buat cara lama lagi. Orang tidak kawan, buat cara lama lagi. Kebenaran sanggup ditinggalkan demi menjaga perkara-perkara yang tak patut dijaga. Orang yang imannya mantap, dia akan terus. Yang kedua, dia akan mengetahui apakah tujuan dia dijadikan oleh Allah. Apa tujuan dia dijadikan oleh Allah? Oleh itu dia akan bertawakal serta berserah diri hanya kepada Allah yang Maha Esa sambil memohon pertolongan dan bersandar kepadanya sahaja. Ikuti sifat Nabi sebagaimana yang Allah SWT arahkan pada ayat yang ke-47 atau 48 dari surat Al-Ahzab. Apa kata Allah? Wala tuti'il kafirina wal munafiqin wada'adahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Artinya, Muhammad, jangan kamu patuhi kehendak orang kafir dan kehendak orang-orang munafik. Mengapa ada dua? Kafir non-Muslim, munafik orang Islam yang lebih mementingkan dunia daripada akhirat. Itu orang munafik. Cakap tak serupa bikin. Apa kata Allah kepada Nabi? Melarang. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Jangan kamu turuti kehendak orang kafir non-Muslim. Jangan kamu ikuti kehendak orang munafik, hipokrit. Wada'adahum. Jangan engkau peduli gangguan-gangguan mereka. Tapi pada masa yang sama kata Allah, wa tawakkal 'ala Allah. Hendaklah engkau serahkan dirimu kepada Allah. Wa kafa billahi wakila. Cukuplah Allah sebagai pelindung.
sikap itu hanya boleh dimiliki oleh orang yang mantap terhadap nama Allah Al-Wahid dan Al-Ahad. Dia tidak gentar. Namun, kehendak telunjuk kafir dan munafik, jangan sekali-kali kau ikut. Wada' adahum, jangan kau peduli gangguan-gangguan mereka. Pemimpin yang ikhlas, walaupun berkali-kali, bermacam-macam setiap hari, supaya resign, jangan peduli. Kalau awak tahu apa yang awak lakukan itu pada jalan Allah dan demi kemaslahatan rakyat. Pemahaman semacam ini sangat mustahak bagi pemimpin. Lebih-lebih lagi pemimpin. Yang ketiga, dia akan senantiasa mengulangi kalimat tauhid. La ilaha illallah. Nah, kesan dari keyakinannya terhadap nama Allah Ahad dan Wahid, dia akan berzikir selalu dengan zikir ini. Tolong ikuti. La ilaha illallah. Wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tiada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenarnya melainkan Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya. Miliknya segala kerajaan dan miliknya segala pujian. Dialah yang berkuasa atas segala sesuatu. Yes. Jika zikir ini dibaca 100 kali dalam sehari, ini dia tentang fadilat. Maka baginya pahala seperti memerdekakan 10 hamba abdi. Ditulis untuknya 100 kebaikan. Dihapus daripadanya 100 kejahatan atau keburukan. Dan dia akan senantiasa dilindungi oleh Allah Azza wa Jalla dari gangguan syaitan pada hari-hari itu hingga petangnya. Ini barangkali kita pernah dengar seorang ustaz, Allah yarham, Syekh Ali Jabir, pernah menyebut perkara ini. Baca dalam sehari 100 kali. Lebih-lebih lagi pada waktu pagi. Niscaya Allah akan pelihara dia dari gangguan syaitan. Sama ada syaitan insan atau syaitan jin. Terpelihara. Cuma Nabi pernah ditanya, Ya Rasulullah, ada tak orang yang akan mendapat ganjaran lebih daripada itu? Seperti memerdekakan 10 hamba sahaya, diangkat oleh Allah derajatnya sampai 100 derajat, ditambah kebaikannya, dihapuskan dosanya 100 dosa atau keburukan. Adakah orang yang boleh memperoleh lebih dari itu? Coba dengar jawaban Nabi. Kamu baca saja lebih dari 100. Kamu baca saja lebih dari 100. Kalaulah ganjaran itu bagi yang baca 100, bila dia baca lebih dari 100, tentu saja dia akan dapat fadilat, ganjaran lebih daripada itu. Yes, itu dia yang Ustaz tulis di sini. Hadis riwayat Imam Bukhari. Nah, yang terakhir, minta maaf, kita lebih 5 minit. Tapi seronok sebenarnya bila kita belajar nama-nama Allah. Dan lebih seronok lagi bila kita faham dan kita tanamkan di dalam jiwa kita. Sehingga menjadi orang yang kental. Oleh sebab itu, andai kata kita dalam keadaan demikian, lalu di zaman pandemik COVID-19 Allah panggil, jangan bimbang. Kita akan dapat nikmat sejak di alam kubur lagi. Dan kita layak mendapat syurga Allah di akhirat nanti. Tak usah bimbang sangat. Tak usah takut sangatlah dengan COVID-19. Kita ada Allah tempat kita memohon perlindungan. Cara-cara
untuk mendapat perlindungan. Bermacam-macam disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kita saja. Nak buat ke tak buat. Kita perlu istiqamah macam yang Ustaz sebutkan semalam dalam buku ini. Kita hendaklah beramal dengan amalan yang berterus-terusan, iaitu istiqamah. Apa makna istiqamah? Berterus-terusan di dalam kebenaran sampai akhir hayat. Di antara contoh doa yang terdapat di dalamnya nama Allah Al-Ahad dan Al-Wahid adalah hadis sahih ketika Nabi memasuki masjid. Nabi mendengar seorang lelaki sedang berdoa dalam salatnya. Sedang berdoa. Bunyi doa itu, Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annakal wahidul ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu, ya Allah, dengan bersaksi bahawa Engkau adalah Tuhan yang Maha Esa, Maha Tunggal, tidak berhajat kepada sesuatu, tetapi segala sesuatu berhajat kepadamu, tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, tidak punya ibu dan bapa, tidak ada seorang pun yang menyamaimu. Aku mohon kepadamu agar ampunkan dosa-dosaku. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Allahu Akbar. Ustaz ulang sekali lagi. Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annakal wahidul ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Dan kalau kita mau diaminkan oleh keluarga, kita baca pula sedikit saja perubahannya. Allahumma inna nas'aluka. Ya Allah. Itu saja. Yang perlu dirubah, Allahumma inni menjadi inna, as'aluka menjadi nas'aluka. Yang lain itu semuanya sama kecuali bahagian akhir. Ustaz baca. Allahumma inna nas'aluka ya Allah bi annakal wahidul ahadus samad, sama, alladzi lam yalid wa lam yulad, sama, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sama, antaghfira lana dzunubana, antaghfira lana dzunubana. Itu saja bahagian yang dirubah. Innaka antal ghafurur rahim. Sama. Mudah-mudahan panduan singkat itu dapat kita ikuti. Nanti insya-Allah kita akan akhiri dengan doa yang serupa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selanjutnya bersabda, apa kata Nabi? Siapa yang berdoa dengan doa itu, dengan membaca doa ini, maka Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosanya. Baginda mengulangi kata-katanya itu sebanyak 3 kali. Apa maknanya? Siapa yang membaca doa ini, Allah hapuskan dosa-dosanya. Siapa yang membaca doa ini, Allah hapuskan dosa-dosanya. Bila anda baca doa ini, Allah hapus dosa-dosamu. Nabi ulang 3 kali membawa makna confirm. Kita akan dapat fadilat itu. Hadis sahih riwayat An-Nasa'i dan Abu Daud disahihkan oleh Syekh Nasruddin Albani dalam Sunan. Doa yang lain pula. Nah, ini yang terakhir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sama dengan yang tadi. Ustaz lupa tidak sebut tadi. Baru-baru ini
kita berhari raya Idul Adha. Sehari sebelumnya hari Arafah. Apa kata Nabi? Betul tak hadirin dan hadirat, doa di hari Arafah adalah doa yang paling istimewa, paling makbul? Apa kata Nabi? Doa yang paling afdal pada hari Arafah, sebagaimana doa nabi-nabi sebelumku, adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Coba lihat Arafah, tempat yang paling istimewa pada musim haji, 9 Zulhijjah. Setiap doa kita akan dikabulkan oleh Allah. Dan doa yang paling tinggi martabat dan rankingnya, ini dia. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, ini pula doa yang diajar oleh Nabi. Lebih-lebih lagi kalau kita baca ni selesai ibadah salat, yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ditambah lagi, Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ya Tuhan, tiada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya. Miliknya segala kerajaan dan miliknya segala pujian. Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Ya Allah, tidak ada yang mencegah apa yang Engkau berikan dan tidak ada yang memberi apa yang Engkau cegah. Tidak berguna kekayaan dan kemuliaan bagi pemiliknya selain iman dan amal saleh. Hanya daripadamu kekayaan dan kemuliaan. Hadis riwayat Imam Bukhari dari Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhuma. Hadirin dan hadirat, mari kita tutup dengan doa bersama. Ustaz ingin baca doa tadi dalam bentuk jamak supaya boleh diaminkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ya Allah bi annakal wahidul ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira lana dzunubana innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, sesungguhnya kami memohon kepadamu ya Allah dengan bersaksi bahawa Engkau adalah Tuhan yang Maha Esa, Maha Tunggal, tidak berhajat kepada sesuatu, tetapi sesuatu berhajat kepadamu, tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada seorang pun yang menyamaimu. Dan kami memohon kepadamu ya Allah agar Engkau ampunkan dosa-dosa kami. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan tolonglah jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik, akhir dalam syirik, khurafat, bid'ah dan bergelumang dosa. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah, konsisten dan committed di atas kebenaran senantiasa. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami dan berilah kami sifat istiqamah. Allahumma rfa'anna al-bala wal waba wa sayyil asqam. Allahumma rfa'anna COVID-19 min biladina wa biladal muslimin wa khasatan min ailatina wa usratina wa aqribaina fi kulli makan. Ya Allah, angkatlah COVID-19 ini, wabak, bala
dan penyakit yang berjangkit daripada kami, daripada negara kami dan negara jiran-jiran kami, negara umat Islam. Tolong Engkau angkat COVID-19 ya Allah. Khasnya tolong Engkau angkat ya Allah daripada keluarga kami, kaum kerabat kami, tak kira di mana mereka berada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.